ada ke, tak ada ke, sama je. Tak bagi keuntungan langsung. Buang ajar! Buang ajar aku! Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. You. Good morning, everyone. Ooh, wah, what a hottie, hottie. Good morning, Kamla ji. Call me Kamla. Of course. Hit you with the.